Kenapa benda ini berpunca dan kenapa benda ini terjadi sangat-sangat teruk, terutamanya beberapa tahun yang lepas. Selamat datang Dr. Adam Zubir. Apa terima khabar? Kasih. Alhamdulillah. Terima kasih kerana menjemput saya ke Bernama. Okey, dan doktor merupakan perunding kewangan ya. Pastinya kewangan ataupun perancangan kewangan dilihat adalah bertepatan dalam nak menangani kos sara hidup. Mungkin berbelanja ni kita perlu lihat ya, ukur baju di badan sendiri. Jangan belanja mengikut kemampuan, tetapi berdasarkan keadaan sekarang, keadaan yang mungkin kian mendesak disebabkan faktor ekonomi, dan mungkin doktor boleh memberi pandangan mengenai kos sara hidup semasa di Malaysia ketika ini macam mana? Terima kasih Nurul atas soalan. Bagi pandangan saya sendiri, kita tak perlu nak tengok jauh lah. Kita tengok diri kita sendiri. Apabila kita pergi membeli belah, terutamanya barang-barang keperluan, misalnya di mana-mana pasar raya, kita akan sedar. Kalau kita memang selalu membeli, kita akan sedar di mana kos ataupun harga barang makin lama makin menaik. Terutamanya barang-barang ruji seperti ayam, telur, minyak masak, gula, beras. Sekarang ni, baru-baru ni pun saya ada baca sekretar akhbar, harga ikan akan naik, harga sayuran pun akan naik. Kalau kita tengok dari segi barang makanan ruji pun, harga-harga barang makin naik. Apatah lagi kalau kita jenis yang suka membeli belah ataupun beli makanan di restoran misalnya, memang harga akan naik. Kalau kita tengok, sebab saya ada buat satu video tentang harga telur. Kita tengok harga telur ni naik tak banyak pun. Kadang-kadang naik dari segi 10 sen saja. Tetapi kalau kita tengok dari segi penggunaan kita, setiap hari, sedikit-sedikit, lama-lama jadi bukit. Sedikit-sedikit itu pun, kosnya kalau kita campur dengan harga barang-barang keperluan yang lain seperti minyak, seperti beras dan sebagainya, memang kita boleh nampakkan bagi mereka yang berpendapatan rendah, contohnya B40 dan M40, akan terasa kehangatan kenaikan harga barang. Kalau tanya saya, saya pun memang rasalah kehangatan harga barang itu. Tapi kalau kita melihat kepada apa ni akar umbinya, masalahnya bermula daripada akar, dia pergi daripada pengeluar itu sendiri. Daripada dulu sampai sekarang, kita akan meletakkan salah tu bermula daripada pengeluar. Pengeluar meletakkan harga sekian, waktu pemborong ambil harga sekian, pengedar ambil harga sekian, sampailah kepada consumer mengambil harga sekian. Kalau melihat kepada situasi yang berlaku sekarang ini, apa sebenarnya yang perlu kita buat nak mengurangkan kos-kos ni sebenarnya? Kalau kita tengok dari segi, memang betul pengeluar yang menentukan kenaikan sesuatu harga barang itu bermula daripada mereka, tetapi kita kena tengok faktor-faktor yang menyebabkan kenaikan harga barang ini. Kenapa benda ini berpunca dan kenapa benda ini terjadi sangat-sangat teruk, terutamanya beberapa tahun yang lepas. Kalau kita tengok pada tahun 2020, seperti yang kita tahu, negara Malaysia, bukan saja di Malaysia tetapi di seluruh dunia, mengalami pandemik COVID-19 yang melanda satu dunia, dan akibat dari daripada itu banyak syarikat-syarikat dan bisnes-bisnes terpaksa tutup ataupun mereka mereka tidak ada tenaga pekerja untuk mengeluar sesuatu barang tersebut, dan disebabkan itu berlakunya pengurangan dari segi pengeluaran itu. Tetapi permintaan semakin lama semakin naik, dan bukan itu sahaja, pada awal tahun ini pula kita dikejutkan dengan peperangan antara Rusia dan Ukraine. Walaupun Rusia dan Ukraine ini beribu-ribu kilometer jauh daripada Malaysia, tetapi disebabkan oleh peperangan tersebut, kenaikan harga minyak dan gas asli naik dengan mendadak. Dan yang kita tahu, negara Malaysia adalah merupakan negara dari segi sumber makanan itu kita banyak mengimport daripada negara luar, dan disebabkan itu kos itu terasa kepada rakyat kita di Malaysia ini. Dan yang terakhir, disebabkan oleh faktor cuaca yang sangat-sangat ekstrim. Kalau kat Malaysia ni kita ada apa? Kita ada musim banjir kilat yang kadang-kadang berlaku kat mana-mana tempat, tapi di negara Eropah misalnya, mereka mengalami kemarau panjang, dan benda ini menyebabkan pengeluaran itu makin lama makin sedikit, dan disebabkan permintaan yang tinggi mengakibatkan inflasi yang berlaku bukan saja di Malaysia tetapi di seluruh dunia. Betul. Kita alhamdulillah kat Malaysia ni baguslah juga, inflasinya tak rasa teruk kalau kita nak dibandingkan seperti di negara Eropah ataupun di Amerika Syarikat. Itu saja sedutan klip pendek daripada salah satu TV appearance yang saya dah buat sebelum ini. Kalau anda nak tengok video panjang, sila pergi dekat ruangan description. Kat situ saya dah sertakan link untuk tengok video panjang. Dan jika anda nak tahu lagi tips-tips kewangan yang lain, jangan lupa untuk lawati channel Dr. Adam Zubir, di mana anda boleh klik pada butang playlist. Kat situ tim saya dah susun dah topik-topik kewangan dan pelaburan yang anda boleh binge watch. Dan jika anda ada sebarang pertanyaan ataupun persoalan, sila nyatakan dalam ruangan komen di bawah. Itu saja daripada saya akan jumpa anda dalam video seterusnya.